Tentukan persamaan garis lurus melalui titik yang diberi. Sekarang kita tahu garis lurus Y sama dengan MX tambah C. M adalah kecerunan, C adalah pintasan Y. Jadi, bila kita ada dua titik, kita akan dapat kecerunan. Lepas tu kita boleh guna salah satu titik untuk dapat X dan Y. Okey, kalau A kita ada K02 dan L60. Jadi kita tengok kalau kita buat sini kan, 02 maksudnya X dekat 0, Y dekat 2, mungkin dekat sini, dan 60 mungkin 6 dekat sini dan 0. Nampak tak? Bila kita tarik ni, kita boleh dapat kecerunan. Jadi kecerunan sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Jadi yang depan ni akan jadi X2 Y2, yang ni akan jadi X1 Y1. Jadi M sama dengan, ini adalah Y2 kan, Y2 tolak Y1. Jadi Y2 adalah 0 tolak 2 bahagi X2 adalah 6 tolak X1 adalah 0. Jadi kita dapat 0 tolak 2 negatif 2 bahagi 6 sama dengan negatif 1/3. Sekarang kita dah ada kecerunan. Kita boleh guna kecerunan dengan salah satu titik untuk buat persamaan garis lurus. Tak kisah nak guna K boleh, nak guna L boleh. Contoh kalau kita guna K, kita tahu Y sama dengan MX tambah C. Jadi kalau kita nak guna K jadi ini adalah X dan ni adalah Y. Jadi Y sama dengan 2 sama dengan M adalah negatif 1/3. X adalah 0 tambah C. Jadi 2 negatif 1/3 darab 0 dapat 0. C sama dengan 2. Kita tahu persamaan dia Y sama dengan MX tambah C. Jadi Y sama dengan M adalah negatif 1/3. X tambah C adalah 2. Jadi ini adalah dia punya persamaan garis lurus. Jadi untuk B, kita ada R negatif 20, S 08. Jadi ni X2, nampak tak? X2, Y2, X1, Y1. Jadi kita boleh cari kecerunan. M sama dengan Y2 tolak Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Y2 adalah 8, Y1 adalah 0, X2 adalah 0, X1 adalah negatif 2. 8 tolak 0, M sama dengan 8 tolak 0 dapat 8. 0 tolak negatif 2 sama dengan 0 tambah 2. Jadi dapat 4. Bila kita dah ada kecerunan, kita boleh ambil mana-mana point untuk kita ganti Y dengan X supaya kita dapat C. Tak kisah nak guna S boleh, R boleh. Contohlah kalau kita guna S. Jadi kita tahu Y sama dengan MX tambah C. Jadi kalau kita guna yang ni, Y adalah 8. 8 sama dengan M adalah 4. X adalah 0. Tambah C. 8 sama dengan 4 darab 0, 0 tambah C. C sama dengan 8. Jadi kita tahu Y sama dengan MX tambah C. Y sama dengan M adalah 4X. C adalah tambah 8. Jadi untuk B, ni dia punya persamaan. C 3 negatif 1. T dan U adalah 5, 7. Jadi cari kecerunan. M sama dengan Y2 tolak Y1 bahagi X2 tolak X1. Y2 7 tolak Y1 negatif 1. Bahagi dengan X2 adalah 5 tolak X1 adalah 3. Jadi 7 tolak-tolak jadi tambah. 7 tambah 1, 8 bahagi 5 tolak 3 dapat 2. 8 bahagi 2 sama dengan 4. Jadi kita tahu
Y sama dengan MX tambah C. Ambil mana-mana point, tak kisah. Positif yang atas boleh, bawah boleh. Kalau guna atas. Jadi Y sama dengan negatif 1 sama dengan M adalah 4. X adalah 3 tambah C. Jadi negatif 1 sama dengan 4 darab 3, 12 tambah C. Kita nak C je. Kita bawa 12 ni pergi belakang. Jadi C sama dengan negatif 1. Positif akan jadi negatif. Tolak 12. Jadi dapat negatif 12. Dan kita tahu Y sama dengan MX tambah C. Jadi Y sama dengan MX tambah C. Kita dah dapat M, dah dapat C. Jadi Y sama dengan M adalah 4. X, C adalah tolak 13. Jadi ni adalah dia punya persamaan. Jadi D, G negatif 4, negatif 2 dan H 8, 6. Jadi kecerunan M sama dengan Y2, Y2 6 tolak Y1 negatif 2 bahagi X2 adalah 8 tolak X1 adalah negatif 4. Jadi 6 tolak 2 sama dengan 6 tambah 2. 8 tolak 4. Tolak jadi tambah kan. Jadi 8 tambah 4, 12. Jadi 8 per 12. Bila kita kecilkan dengan sifar 4, dapat 2 per 3. Okey, kita guna atas je lah. Y sama dengan MX tambah C. Jadi Y sama dengan negatif 2. Sama dengan M adalah 2 per 3. X adalah negatif 4 tambah C. Jadi negatif 2 sama dengan 2 darab negatif 4 dapat negatif 8 per 3 tambah C. Kita nak C je. Jadi kita bawa pergi belakang. C sama dengan, okey, negatif akan jadi positif. Negatif 2 tambah 8 per 3. Jadi yang ni kita nak gabungkan. Kita darab 3 negatif 6 per 3 tambah 8 per 3 dapat 2 per 3. Jadi kita tahu Y sama dengan MX tambah C. Y sama dengan M adalah 2 per 3. X, C adalah tambah 2 per 3. Jadi untuk E, M adalah negatif 1, 3. N adalah 1, 5. Jadi M sama dengan Y2 tolak Y1. Y2 adalah 5 tolak Y1 adalah 3. Bahagi X2 adalah 1 tolak X1 tolak negatif 1. Okey. Jadi 5 tolak 3 dapat 2. 1 tolak negatif 1. Tolak-tolak jadi tambah. 1 tambah 1, 2. Dapat 1. Jadi ambil. Kita bawa bawah. Okey. Manalah Y sama dengan MX tambah C. Y 5 nampak. M adalah 1. X adalah 1. Make sure sama lah kalau ambil N ni 1. Y dengan X ni dekat sini. Jadi X ni adalah 1 tambah 1. Tambah 1 pula. Tambah C. Jadi 5 sama dengan 1 tambah C. Sebab kita nak C je, kita bawa pergi belakang. Bila bawa pergi belakang jadi negatif. 5 tolak 1. C sama dengan 5 tolak 1 sama dengan 4. Jadi Y sama dengan MX tambah C. Y sama dengan M adalah 1. 1 tak tulis pun tak apa, X je. C adalah 4 tambah 4. Okey. Jadi F, P adalah negatif 5, 3. Q adalah 4, negatif 6. M sama dengan Y2 tolak Y1. Y2 negatif 6 tolak Y1 adalah 3. Bahagi dengan X2 adalah 4 tolak X1 adalah negatif 5. Negatif 6 tolak 3 akan dapat negatif 9. 4 tolak 5. Tolak jadi tambah. 4 tambah 5, 9. Negatif 9 bahagi 9 akan dapat negatif 1. Jadi kita ambil manalah atas. Y sama dengan MX tambah C. Jadi Y sama dengan 3 sama dengan M adalah negatif 1. Ataupun negatif je X. Untuk negatif 1, X adalah Y adalah 3. 3 sama dengan M adalah negatif 1. X adalah negatif 5 tambah C.
3 sama dengan negatif 1 darab negatif 5, negatif jadi positif. 5 tambah C. Kita nak C je, kita bawa pergi belakang. C sama dengan 3 tolak 5. 3 tolak 5 dapat negatif 2. Jadi guna ni Y sama dengan MX tambah C. Jadi Y sama dengan M adalah negatif 1 ataupun negatif je. X. C adalah tolak 2. Jadi kita dapat Y sama dengan negatif X tolak 2.